Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa dengan saya Rohana Meringing setiap minggu dalam rancangan Selatan Kita. Bermula dari waktu 11.30 hingga 12 tengah hari. Sedang penonton, berita pertama dari rancangan Selatan Kita hari ini ialah berkenaan seorang bapa memberi sokongan terhadap kegiatan untuk membangun belia di wilayah Sepadan Selatan. Yang mana belia adalah harapan bangsa untuk membangun negara. Pada tanggal 19 Tullakum tahun 2550 dibangunnya serbaguna Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan. Polis Kolonel Twi Sotsong, Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan telah datang untuk berjumpa dengan kumpulan belia Dream South Thailand, yang mana mereka telah mengikuti kem generasi baru membangun wilayah Sepadan Selatan. Yang mana belia kumpulan ini ialah kumpulan belia yang telah dapat terjejas dari masalah ketidakamanan yang berlaku di wilayah Sepadan Selatan. Kem dianjur antara tanggal 19 hingga tanggal 21 Tullakum tahun 2550 di perkampungan Bocet Luk, iaitu satu masyarakat Muslim, daerah Lakngu, wilayah Setun. Majlis diikut sama oleh penolong Profesor Piyak Kit Thawon, Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, Saudara Dulyas Abdullah, Ketua Kumpulan Dream South Thailand, Pejabat Penyelarasan Jaringan Sektor Awam dan Penyelesaian Masalah Wilayah Sepadan Selatan, Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, dan juga kumpulan belia Dream South Thailand. Lebih kurang 80 orang telah bersama dalam kegiatan tersebut. Dengan ini, pihak Polis Kolonel Twi Sotsong, Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan telah memberi ucapan dan beliau berkata, belia adalah harapan untuk membangun negara. Beliau juga telah memberi semangat kepada semua belia yang telah berpeluang untuk bersama dalam kem tersebut. Yang mana waktu ini ialah satu waktu yang mana belia dapat bersama, ada peluang untuk bersama dengan belia yang dari tempat atau kawasan yang lain. Belia juga berkata lagi bahawa pihak seorang bata akan sentiasa memberi sokongan kepada belia supaya mereka dapat membangun diri sendiri dan mereka juga adalah harapan bangsa. Kem ini diadakan oleh kerana pada tanggal 17 hingga tanggal 19 Puspakhom tahun 2050 itu, pihak seorang bata telah memberi sokongan sejumlah bajet untuk membangun kebolehan belia dengan melalui Persatuan Sekolah Swasta Agama Islam dari wilayah Jala bersama dengan Yayasan Frederick Naumann, yang mana dua-dua pihak itu telah memberi sokongan untuk membangun belia dalam kawasan. Mari kita melihat sedikit sebanyak berkenaan kem generasi muda membangun wilayah Sepadan Selatan. วันนี้ต้องฟังเสียงเยาวชนถือว่าเป็นอนาคตวันนี้ก็เลยมาก่อนจะเดินทางก็มาให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้โอกาสที่อยู่กี่วันเนี่ย3 วัน3 วัน 2 คืนเนี่ยนะช่วยกันสะท้อนความหวังของว่าเราอยากจะให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เราเป็นยังไงลองช่วยความหวังของลูกๆหลานก็อาจจะจากเพื่อนลองช่วยกันคิดว่าเราหวังจะเป็นอย่างไรเราหวังครอบครัวเราเป็นอย่างไรหวังตัวเราจะมีอนาคตอย่างไรจริงอยู่ทุกความหวังเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงแต่อย่างน้อยก็เป็นทิศทางให้เราทำงานใครเคยได้อยู่ในสถานที่หนึ่งอาจจะไม่เคยเจอพอไปในสถานที่นี้ตั้งแต่การเดินทางตั้งแต่อาหารการกินตั้งแต่สังคมที่เราไปพบเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานใหม่หรือประสบการณ์ใหม่สำหรับทุกคนและจะเป็นอันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าไปนิยามเอาผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยอาจจะมีถึง 30,000 40,000 หรือ 50,000 คนแต่ว่าคนใน 50,000 เนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราในครั้งนี้นะครับ รู้สึกดีใจมากที่ได้มาพบเพื่อนๆใหม่ๆแล้วก็ได้
ความรู้แล้วก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆที่นี่แล้วก็ได้จะไปเที่ยวร่วมกันนะแล้วเราได้มาคุยพบปะกับเพื่อนๆแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้สึกของเพื่อนๆแล้วก็ได้กลับไปเล่าให้เพื่อนๆที่บ้านฟังแล้วว่าเราได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆแล้วก็ได้ความรู้ยังไงบ้างให้เพื่อนๆที่เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ต้องสู้ต่อไปแล้วก็ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยแล้วก็อย่าไปคิดมากเรื่องแบบนี้คือสิ่งที่เราไม่อยากเจอแต่ก็มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะย้อนหลังไม่ได้อะค่ะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆก็สู้เพื่อน้องๆแล้วก็พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆที่ได้รับผลกระทบ Sidang penonton yang dirahmati sekalian, pada tanggal 19 Tullakom tahun 2015 yang telah lepas, Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan telah memberi arahan supaya pengarah Pejabat Maklumat dan Perhubungan Awam Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan melawat para pemberita yang telah terjejas dari kejadian letupan bom di Kampung Hulu Parit, Mukim Tanjung Mas, daerah Rangit, wilayah Narathiwat. Di Hospital Narathiwat Rashana Kerin, Polis Kolonel Twi Sotsong, Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan telah memberi arahan supaya Dr. Kon Pratnakon, Pengarah Pejabat Maklumat dan Perhubungan Awam So'oboto, membawa kumpulan pemberita untuk melawat para pemberita yang telah menjadi mangsa dalam letupan bom di Kampung Hulu Parit, daerah Rangit, wilayah Narathiwat. Yang mana kejadian itu telah menyebabkan pihak pegawai EOD wilayah Narathiwat dapat cedera 2 orang dan juga terdapat para pemberita sebanyak 5 orang yang sakit, iaitu Encik Mak dari Tok Lala yang berumur 44 tahun, seorang pemberita dari AFP. Encik Murani Mamak berumur 26 tahun, juga mewakili AFP. Nangsau Patita Nu Santat berumur 32 tahun, pemberita dari TV Thai. Nangsau Santitik Kho Citimet berumur 46 tahun, pemberita dari TV3. Dan Encik Zakaria Tok Tanik berumur 38 tahun, pegawai dari Pejabat Perhubungan Wilayah Narathiwat. Dan perkembangan seterusnya, semua para pemberita yang terjejas itu telah selamat. Sidang penonton, kita berehat seketika dan berjumpa kembali di sesi kedua. บ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณียะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียสงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากลสตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา Wilayah Sempadan Selatan Thai, sumber tamadun yang berbagai, banyak tempat-tempat berlanjungan. Wilayah Sempadan Selatan Thai, pintu menuju ke Thai, memilih tempat berehat yang bersetuju di hati. Pilih negara Thai, percayakanlah negara Thai.สายน้ำคืนความชุ่มชื้นคืนชีวิตเกิดผลอเนกอนันต์ด้วยอานิสงส์แห่งสายน้ำจากน้ำพระทัย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยKita kembali kepada sesi kedua dalam rancangan Selatan kita dalam minggu ini. Para penonton, pada baru-baru ini, pihak kerajaan telah memberi arahan supaya pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan sediakan kemudahan untuk membawa pelajar Thai yang kembali daripada Mesir supaya pulang ke negeri Mesir untuk sambung pengajian di negeri Mesir. Iaitu pihak Saam Bata telah membawa para pemimpin melawat Bandar Kahirah untuk menghantar pelajar Thai kembali ke negeri Mesir untuk sambung pengajian serta melawat para pentadbir di Universiti Al-Azhar dan menziarah pelajar Thai di negeri itu. Baru-baru ini, Polis Kolonel Twi Satsong, Setiausaha Agung Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, telah bersama dengan para pentadbir Gubernur 3 Wilayah Sepadan Selatan, Wakil Majlis Keselamatan Kebangsaan, Pejabat Mengawal Keselamatan Dalaman Kawasan Pak Bahagian Depan, Wakil dari Pusat Pelaksanaan Polis Sempadan Selatan, Wakil dari Kementerian Luar Negeri dan juga Wakil dari Bahagian Badan Rakyat untuk bersama dalam hubungan hantar pelajar Thai kembali ke negeri Mesir. Yang mana kebanyakan pelajar itu belajar di Universiti Al-Azhar, Bandar Kahirah. Berkenaan dengan ini, mereka telah kembali sejak bulan Singhakom tahun 2005 yang telah lepas setelah berlaku pergolakan politik di negeri itu. Lawatan dari Saam Bata kali ini untuk menziarah tempat tinggal dan juga melihat cara hidup para pelajar Thai yang tinggal di sana. ก็รู้สึกดีใจนะครับก็ขอขอบคุณทางกระทรวงต่างประเทศแล้วก็สอบต.ด้วยที่ช่วยจัดการเรื่องดูแลนักศึกษาให้ได้เดินทางกลับอียิปต์กันทุกคนหลังจากที่รัฐบาลไทยได้รับตัวนักเรียนจากอียิปต์กลับมาเมืองไทยแล้วก็ตอนนี้ยังอนุเคราะห์นำนักเรียนไทยกลับมายังอียิปต์ก็ขอขอบคุณมากก็ดีใจมากๆครับนี่สถานการณ์ก็ประมาณ 80-90% ค่อนข้างจะสงบอาจจะมีบ้างประท้วงปะปายแต่ว่าไม่มีการปะทะกันแค่เรียกร้องเฉยๆไม่มีการปะทะกันแล้วก็ปลอดภัยดีก็ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ประกาศออกมาค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าจะเปิดภาคเรียนใหม่ในประมาณหลังวันที่15 ตุลาเพราะวันที่15 ตุลาเนี่ยเป็นวันอีดินอัฎฮาวันตรุษของมุสลิมแล้วก็หลังจากวันที่15 ตุลาเนี่ยก็จะเปิดเป็นทางการเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากถ้าหากว่ามหาวิทยาลัยเปิดยืนยันแล้วว่าจะเปิดก็แสดงว่าสถานการณ์ไม่มีปัญหาแล้วก็คิดว่านักเรียนทุกคนก็คงจะไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตในอียิปต์เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คลี่คลายหมดแล้วทหารก็สามารถที่จะสลายการชุมนุมได้แล้วเหลือแค่การเรียกร้องทั่วไปแค่นั้นเองไม่ได้มีการปะทะก็คิดว่านักเรียนน่าจะปลอดภัยนะครับ 90% ก็คิดว่าน่าจะโอเค Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้เราได้มาที่อียิปต์จะประมาณ3 วันครึ่งก็ที่สำคัญที่สุดก็เราได้เจอกับเด็กๆลูกหลานของบาบอนก็เด็กๆที่มาเรียนตรงนี้เนี่ยเขาจะมาเรียนศาสนาเป็นหลักเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งการเรียนรู้ศาสนาอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ถ้าจะมาเรียนทางศาสนานี่ต้องมาที่อียิปต์ถ้าจะไปเรียนทางโลกนี่ต้องไปอเมริกาก็นี่เป็นปรัชญาของพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กมาตรงนี้เนี่ยก็ถูกทางและถูกต้องเพราะว่าเด็กก็แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยพยายามที่จะส่งเด็กของเขาลูกหลานของเขามาเรียนรู้ตรงนี้โดยเฉพาะเรื่องศาสนาอิสลาม Dengan ini pihak Saam Bata telah bersama dengan Menteri Luar Negeri dan juga Syarikat Thai untuk mengadakan penerbangan istimewa
yang akan membawa para pelajar Thai sebanyak 270 orang dan juga rombongan dari pihak Saabata untuk menuju ke negeri Mesir. Setelah tiba di Bandar Kahirah, pihak rombongan Saabata yang dipimpin oleh Polis Kolonel Thawi Satsong, Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, telah berjumpa dengan Duta Celit Manit Yakun, iaitu Duta Besar di Bandar Kahirah, untuk bersama membincang dan tukar fikiran dan pengalaman berkenaan suasana yang berlaku di Bandar Kahirah, supaya memberi tolongan terhadap pendidikan kepada pelajar Thai. Setelah itu, pihak rombongan juga telah datang untuk berjumpa dengan para pentadbir di Universiti Al-Azhar dan melawat institusi pengajian bahasa Arab. Di samping itu juga berkesempatan untuk berjumpa dan berbincang dengan Dr. Nazir, iaitu penasihat bagi grad imam Al-Azhar. Selain dari itu juga, rombongan Saabata telah pergi ke Persatuan Pelajar Thai di Kahirah yang berada dalam jagaan Prak Beroma Raja Upatham, dengan ada Saudara Yahya Sheikh, Ketua Persatuan Pelajar Thai di Bandar Kahirah, dan juga kawan-kawannya sambut ketibaan rombongan Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan. Dengan kesempatan ini juga, pemimpin Saabata telah mengambil kesempatan untuk memberi satu jamuan makanan bersama kepada pelajar Thai di negeri Mesir yang tidak kembali dan juga yang baru sampai ke negeri Mesir di hari itu. Dan berita terakhir dari rancangan Selatan kita di hari ini ialah berkenaan Saabata memberi sokongan untuk melancarkan stesen televisyen dan radio bahasa Melayu, iaitu pada tanggal 19 Tullakom tahun 2005 tahun pembinaan lepas di Bilik Mesyuarat 1 tingkat 3 bangunan serbaguna Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan. Polis Kolonel Thawi Satsong, Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, telah pimpin mesyuarat bersama dengan ahli jawatankuasa, penasihat dan kaki tangan stesen radio dan televisyen bahasa Melayu. Majlis juga diikut sama oleh Polis Jeneral Chamruddin Ukdom, Ketua Ahli Jawatankuasa Stesen Televisyen dan Radio Bahasa Melayu, dan juga Ahli Jawatankuasa dari Dewan Bahasa Melayu Thailand. Polis Kolonel Thawi Satsong, Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, telah memberi ucapan bahawa tujuan untuk sokong pendidikan bahasa Melayu dan juga menjaga dan mewarisi bahasa Melayu, yang mana bahasa Melayu ialah bahasa yang penting di wilayah Sepadan Selatan yang telah digunakan oleh rakyat dalam kawasannya sejak beberapa ratus tahun yang telah lepas. Beliau juga berkata, melalui stesen televisyen dan radio bahasa Melayu ini, rakyat akan dapat peluang dan juga ruang untuk memberi pendapat dan kerjasama. Terutamanya, ia adalah satu alat untuk menyebarkan berita yang berkenaan, dan perkara yang penting, ia adalah satu alat yang penting untuk menyebar berita dari kerajaan menuju kepada rakyat. Selain dari itu, kerana bahasa Melayu ialah bahasa yang rakyat dalam kawasan dapat faham mudah dan juga dapat buat perhubungan dengan lebih jelas. Perkara yang penting di sini ialah bahasa Melayu dapat dianggap sebagai satu pusaka dari nenek moyang. Oleh itu, beliau berharap bahawa bahasa Melayu akan dapat dijaga dan juga diwarisi oleh rakyat dalam kawasan semua. Perbincangan di hari ini juga telah berbincang berkenaan masa atau waktu yang akan disiar kepada para penonton, iaitu akan disiar melalui channel NBT di wilayah Jala, dan mungkin di masa hadapan akan menjadi kepada 24 jam. Beliau juga berkata, Dewan Bahasa juga akan menjadi sebagai satu dewan atau satu institusi untuk membangun pelatihan segi bahasa kepada para pengacara, supaya para pengacara semua dapat menggunakan bahasa Melayu dengan bahasa yang betul. ตรงนี้เป็นสมบัติของทุกคนเป็นมรดกของทุกคนและเป็นสิ่งที่ผมอย่างที่พูดเนี่ยบรรพบุรุษหลายคนหวงแหนเรื่องภาษาถูกดำเนินคดีกันบางคนติดคุกบางคนหาที่
เมื่อวันลายอเนี่ยผมไปงานผู้ว่าเชิญไปถึงเร็วหน่อยไปถึงตี 5 กว่าไม่ได้ผมก็เลยเดินไปที่อุโบที่ปัตตานีก็ไปเดินไปเจอท่านเด็กอยู่ข้างในพอดีท่านก็บอกว่ามีคุณแม่อยู่สิ่งที่ท่านเจ็บปวดเป็นคุณพ่อไม่รู้ต้องไปที่ทะเลสาบยกตัวอย่างคือบรรพบุรุษหลายคนรักษาภาษาก็วัฒนธรรมดีไว้แล้วแต่ว่าพอมาถึงยุคเราก็คือพวกเราเนี่ยจะทำยังไงคือรัฐที่ส่งเสริมเต็มที่นะแต่ว่าส่วนวิธีการอะไรเนี่ยผมอยากให้เถียงกันให้ทำอะไรแต่ว่าเรียนว่าที่ดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยท่านเคยเป็นรองผู้ว่าปัตตานีนะท่านโทรหาผมเลยทำที่เต็มที่เลยอยากทำอะไรท่านมีการดาวเทียมอยู่แล้วถ้าไม่พอถ้าเราเห็นว่าช่องนี้ไม่พอสื่อจะเป็นช่องอื่นแต่ว่าผมต้องเข้าใจว่าต้องดูคุณภาพกับผู้ฟังด้วยผู้ชมด้วยเพราะว่าอย่างผมได้เข้าห้องบางทีคนก็จะดูช่อง 3, 5, 7, 9เหมือนกันนะของเราต้องมีคุณภาพด้วยเท่านั้นเองที่ดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะคะและโดยเฉพาะในเรื่องของการสนับสนุนที่จะให้มีภาษามลายูเป็นภาษาในการสื่อสารในพื้นที่ใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วในขณะนี้เนี่ยนะคะจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนิดนึงนะคะว่าเดิมเนี่ยนะคะทีวีดาวเทียมเนี่ยนะคะเราจะในส่วนของที่สงขลาเนี่ยจะเป็นทีวีที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านศาสนานะคะซึ่งก็จะมีกลุ่มเป้าหมายบังเอิญว่ามีหมดสัญญาลักษณะอย่างนี้นะคะก็เลยว่างอยู่ซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยนะคะทีนี้ทางท่านผู้บริหารเนี่ยมีแนวคิดนะคะว่าน่าจะเอาดาวเทียมตรงนั้นเนี่ยนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยหมดสัญญาเช่าเวลาแล้วเนี่ยมาเป็นสถานีที่จะมาเพื่อสร้างอากาศ24 ชั่วโมงนะคะแนวคิดเบื้องต้นนะคะแล้วก็ในส่วนของทีวีภาคพื้นดินเนี่ยนะคะในส่วนของทางช่อง11 ยะลาเองเนี่ยเราอาจจะนำเสนอรายการที่เป็นปกติที่เป็นภาษาถ้าต้องการจะสื่อสารกับคนทั่วไปในสังคมจริงๆคุณต้องมีรายการบันเทิงพวกนี้คงไม่ใช่มีสาระอย่างเดียวต้องมีความบันเทิงประกอบด้วยแล้วถ้าหากว่าจะให้ภาษามลายูใช้ได้หรือแอคทีฟจริงๆต้องเล่นเป็นภาษาที่เป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันมีเกมมีละครมีอ่านข่าวหรือว่ามีเล่าข่าวแบบคุณสรยุทธเป็นภาษามลายูแบบนี้นะคะ Itulah rancangan Selatan kita untuk minggu ini. InsyaAllah kita berjumpa kembali di minggu hadapan. Hari ini dengan akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam hormat.